Aku buat video ni sebab ada orang di ruangan komen aku yang cuba menganjing aku dengan mengatakan yang aku tidak tahu apa itu kasut FNF. Play my intro, baby! Assalamualaikum, salam sejahtera. Selamat kembali pada channel streetwear paling sampah di seluruh YouTube. Nama saya Hans Abdullah dan ini adalah channel saya. Welcome. Well, topik video hari ini adalah kasut-kasut PE dan FNF. Dulu terminologi ni korang tak dengar sangat sebab kebanyakan orang yang main kasut tak mengumpul kasut-kasut ini. Ada beberapa faktor lah as to why people tak kumpul kasut PE dan FNF ini. Antaranya adalah harga kasut PE dan FNF biasanya lagi mahal daripada kasut yang dirilis secara global, dan kasut-kasut ini juga lebih susah untuk diperolehi. Quantity production diorang sangat sikit, dari 1000 pairs, ada juga yang cuma 30 pairs dalam dunia, so that's why dia susah sikit dapat. Actually susah sangat nak dapat, bukan susah sikit je. Tetapi these days sebab hobi mengumpul kasut ini menjadi lebih mainstream, you get more access to pictures of these sneakers melalui media social. So secara tidak langsung semua kasut FNF dan PE ni yang dulu sangat elusif, tiba-tiba kau boleh nampak dekat every single platform. Tambah-tambah lagi dengan budaya sneakers sekarang where everyone cuba berlumba-lumba untuk mendapatkan kasut lagi hebat dari the next guy. You get people instantly rela untuk spend berpuluh-puluh ribu ringgit untuk sepasang kasut. Berpuluh-puluh ribu. Damn. So, apa sebenarnya kasut PE dan FNF ini? Secara pendek, they are kasut sampel. Kasut yang tidak dibuat dengan tujuan masyarakat ramai membelinya. Kasut yang bukan eksklusif, tetapi these shoes are dibuat untuk pihak yang tertentu. So, PE, FNF, let's focus on them one by one. First off, let's focus on PE. So, PE ni ada dua jenis. Satu is player edition dan lagi satu adalah player exclusive. Walaupun akronim diorang sama, PE janganlah kau tersilap sebab beza dia banyak. Dua-dua benda ni, player exclusive dan player edition, sangat berbeza. Player exclusive adalah line of sneakers yang dibuat khas untuk players guna. Exclusive, itu kata kunci dia. Exclusive. Player edition pula adalah a version of a player shoe yang dibuat dengan mass quantities supaya khayalat ramai boleh enjoy. So player edition adalah a mass produced version of a kasut player exclusive. In this video kita akan sembang pasal players exclusive tu ya, PE yang exclusive tu ya, bukan yang lagi GR senang dapat tu, the exclusive one, yang lagi rare punya. Apa yang membuat kasut players exclusive ini sangat elusif? Sebabnya senang, kasut ini not for sale. Ia kasut yang diberi. So kalau kau bukanlah orang yang bernasib baik untuk diberi kasut ini, kau terpaksalah beli. Kasut PE, players eksklusif, boleh eksklusif kepada dua benda, iaitu eksklusif kepada player dan juga eksklusif kepada team. Kalau yang eksklusif kepada player, kita tengok contoh yang ni. Bang! Air Jordan 8 Josh Howard. Nama dia kat sini. Boleh nampak? Ada beberapa pasang kasut ni dalam dunia, tapi most of them adalah dalam saiz US 12.5 atau US 13. Kenapa those sizes? Sebab itulah saiz kaki Josh Howard. Aku tak pakai topi, aku ingat aku pakai topi tu. Teruk secara rambut aku. Korang tak bagi tahu aku tak pakai topi. Damn. Korang nampak anak kucing aku kat situ tengah buat hal kacau. This color of the Air Jordan 8 adalah dibuat untuk Josh Howard, eksklusif untuk Josh Howard, eksklusif untuk the player name Josh Howard, player eksklusif. So maksud akal lah kenapa semua kasut ini adalah dalam saiz dia. Buat apa dia nak buat dalam saiz lain? Sebab memang untuk dia. Dan inilah juga antara sebab kenapa kasut PE adalah kasut paling rare dalam dunia kasut. Disebabkan kuantiti dia sangat sikit. It was made just for one person to use. PEs are actually kasut yang paling susah nak dapat, bagi pendapat akulah. Selain player, PE juga boleh eksklusif kepada satu team. Maksudnya kasut itu dibuat khas untuk that team and only that team. These shoes biasanya ada nama team tu somewhere on the shoe. Seperti these KD4s yang dibuat untuk sekolah La Lumiere. You can see on the tongue here, La Lumiere. Ataupun these Air Jordan 3 UNCs yang dibuat untuk University North Carolina. You can see on the tongue, logo UNC. Sebab it's made for one whole team. Kuantiti dia banyak because satu team tu ada ramai orang. Selain players, staff pun dapat kasut ni. The coach, orang yang tukang bersihkan locker room diorang, yang tukang membeli makanan untuk diorang, they get these shoes too sebab diorang pun dikira sebagai part of the team. Semua orang dapat. So that's why ada banyak pairs. Team exclusive PEs ada banyak pairs. Beribu-ribu pairs actually. Tetapi, jap, aku letak kat bawah
Tetapi kalau ada banyak pairs, kenapa harganya sangat mahal? As aku sebut tadi, sampai beribu-ribu pasang kot ada. Kenapa harga dia boleh sampai berbelas ribu sepasang? Sebab players tidak dibenarkan jual kasut PE diorang. Pernah ada case where setiap player yang didapati menjual kasut PE diorang telah disuspend dari bermain for one season, okay? So teruk juga, the punishment dia. So because diorang tidak dibenarkan jual, that's why these shoes are hard to get. Walaupun ada beribu-ribu tengah duduk dalam storeroom diorang, they cannot use it, nobody can use it. Walaupun ada banyak stok dalam storeroom diorang, the players can't sell it. Tapi ada je yang jual. Next up, FNF atau Friends and Family. Ni adalah antara kasut yang aku rasa paling annoying sekali sebagai kolektor pada zaman ini. Disebabkan kasut FNF telah digunakan sebagai simbol prestige untuk collection kau. Oh, kalau kau ada kasut FNF je, tiba-tiba kau ni collection lagi power than the next guy. Tak masuk akal. Instagram telah brainwash korang untuk membayar RM40,000 untuk sepasang kasut yang kau tak suka pun just to be otai. Tak masuk akal aku. Tapi kenapa kasut FNF dipandang sangat tinggi dalam scene kasut ini? Disebabkan nama dia, Friends and Family. Just like PE tadi hanya diberi kepada players, Friends and Family, FNF cuma diberikan kepada keluarga dan kawan-kawan seseorang brand atau entity yang mengeluarkan kasut itu. Like the Travis Scott FNFs, dia ada banyak FNF yang tiba-tiba jadi popular recently, I don't know why. Or these, the Para FNFs. Or even these, the Ronified Babe Stars. These shoes hanya diberikan kepada geng, kawan-kawan, keluarga, brand yang tertentu. These are only given to kawan-kawan Ronified. Ada 46 pasang dalam dunia je. These diberi kepada kawan-kawan Para, tapi aku rasa ada banyak pairs, at least 1,000 lah kot dalam dunia. Banyak juga So sebab kasut ini diberi, ia bukan untuk dijual. Sama macam PE tadi, it's not for sale. That's why these are mahal. Sebab ada prestige dia. Kalau kau ada kasut ni, kau macam dikira sebagai Friends and Family brand tu lah kan? Betul kan? Tak, kau ingat kau kawan Travis ke kalau kau beli kasut FNF Travis Scott? Padahal kau bayar RM50,000 untuk kasut dia kan? Kawan lah sangat kan? One thing to note, kasut FNF biasanya ada banyak pairs. Lagi banyak yang di-reveal. Walaupun kasut tu numbered. Contohnya, kasut Travis Scott PlayStation Dunks. Dikatakan ada berapa pair? 24 pair je dalam dunia kan? Kalau 24 pasang Travis Scott nak pakai apa oi? Kylie Jenner punya keluarga pun dah berapa ekor? So ni semua agenda untuk menaikkan hype kasut itu, agenda untuk kau spend beribu-ribu, berpuluh ribu untuk kasut ini. Semua game, jangan percaya. There's more than 24 pairs, I assure you. Tapi adakah betul value semua kasut ni macam tu? Harga merepek macam tu? Well, kau kena ingat, kasut PE, kasut FNF, all these shoes, diorang semua diberi kepada these people for free. Meaning, tak ada market pun sebenarnya. Harga yang kau bayar tu adalah apa harga yang seller sanggup jual. Bukan semua kasut ni harga merepek, Kau pandai cari, harga dia okey je, Macam these Josh Howard PEs yang aku cakap agak limited tu, aku dapat dekat eBay untuk RM2,000. Which is mahal, tapi tak adalah macam semahal kasut yang mass produce baru-baru ni kan. Macam Supreme Dunk tu berapa? RM8,000? RM6,000, Kasut ni aku rasa less than 10 pairs in the world, maybe. Dapat RM2,000 je. Bukan je lah, but you get what I mean. So, kesimpulan dia, yes, kasut FNF dan kasut PE adalah kasut sangat eksklusif, sangat rare. Kalau kau collector, most of the time, you kind of want to target these shoes, you want to dream of these shoes. Kau mengidam kasut-kasut ni sebab most of the time, kasut-kasut ni adalah kasut yang kau tak boleh reach. Most of the people tak sanggup bayar what the asking price for these shoes are. But kau kena ingat ni, the biggest flex bukanlah kau membayar RM40,000, kau bayar RM60,000 untuk these sneakers. Sebenarnya lagi tinggi kau bayar, lagi jauh status kau dari kawan Travis Scott sebenarnya. Because if you actually have to pay that much, that means you are nowhere near Travis Scott, man. You all should be bangga kau dapat kasut untuk harga yang rendah instead of mengagungkan orang yang bayar harga yang tinggi for the same shoe, It is what it is. So, sekian tu je lah. That is what a PE is, a player exclusive. That is what a FNF is, a Friends and Family shoe. There we go. Like the video if you like the video. Subscribe if you want to see more videos. And I shall catch you in the next video, baby.